Okay, aku dah lama lah tak buat konten YouTube aku ni. Sorry lah. Okay, kali ni mungkin video aku langsung tak edit. Aku langsung tak nak edit video aku. Jadi apa yang kau nampak ni adalah raw video. Okay, hari ni aku kayuh basikal marine headlands. Basikal ni aku baru ambil. Jadi aku sebabkan basikal lama tu aku tak nak ride lagi. Dia punya geometri dia tak sama. Jadi itulah, kita nak pergi off-road hari ni. So aku dekat area mana dia? Oh, tak boleh flip. Okay, tak ingat tempat ni. Dekat Sri Alam lah, dekat taman situ. So jalan ni boleh tembus off-road ke Pelentong. Jadi kita nak ke sana lah ni.
slip. Dah nak habis bos slip.